Jadi hari ini kita lihat yang di Kementerian Kesihatan kita telah pun membuat perancangan yang khusus untuk negeri Sabah, dan saya sendiri telah pun turun ke Padang iaitu pada pengakhiran bulan Ogos dan melihat kepada pengurusan iaitu kesiapsiagaan kita untuk kita melihat kepada pilihan raya negeri Sabah. Dan juga saya telah arahkan timbalan saya Datuk Dr. Chong Chee Kiong untuk turun bersama iaitu minggu lepas, dan Tan Sri Jamilah pun telah pun turun bersama iaitu dua minggu lepas untuk melihat kepada tindakan-tindakan kita iaitu pengurusan COVID-19 dan isu-isu yang timbul di negeri Sabah. Jadi tidak timbul isu yang kita takut mati. Jadi kalau kita lihat kullu nafsin za'ikatul maut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kita sebagai orang Islam, kita terima kematian tu di mana-mana saja akan berlaku, bukan hanya turun padang ataupun tidak. Jadi apa yang penting ialah kita pasangkan niat kita untuk melaksanakan tugas kita, dan kita niat kita ialah untuk memutuskan rantaian COVID-19 dalam negara kita. Dan inilah tujuan utama untuk kita. Jadi kita boleh selisih pendapat, tetapi yang pasti apa yang kita laksanakan ialah untuk memutuskan jangkitan COVID-19 supaya kita dapat selamatkan negara kita daripada peningkatan kes-kes COVID-19 dan juga kadar kematian.